Sepasang suami isteri yang terlibat dalam insiden tersilap membancu susu anak lelaki mereka berusia 16 bulan menggunakan cecair syabu didakwa di Mahkamah Seksyen Petaling Jaya hari ini. Dalam prosiding hari ini, tertuduh wanita berusia 34 tahun mengaku bersalah, namun suaminya yang berusia 40 tahun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan tindakan dibacakan terhadap mereka di hadapan Hakim Dr. Shaliza Warno. Pasangan itu didapati melakukan penganiayaan terhadap anak lelaki mereka dengan memberi minum air susu bercampur dengan air yang mengandungi dadah berbahaya jenis metafetamin syabu sehingga menyebabkan bayi itu mengalami electrophytomimetic drug injection. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah unit pangsa puri di Taman Medan pukul 6 petang pada 19 Februari lalu. Hakim Shaliza kemudian membenarkan setiap tertuduh diikat jamin sebanyak RM5,000 dengan seorang penjamin serta tertuduh juga perlu memenuhi syarat tambahan iaitu melaporkan diri di balai polis sekali setiap bulan dan tidak boleh mengganggu saksi-saksi sehingga kes ini selesai. Mahkamah telah menetapkan 13 Mac depan untuk fakta dan hukuman bagi tertuduh wanita serta tarikh sama sebutan semula kes bagi suami wanita itu.